Puan Digit, duduk je lah. Biar saya mengajar hari ni. Saya dah bersedia. Kalau macam tu, Richie, cikgu nak duduk lah. Panas sangat lah. Okey, semua bersemangatlah sikit. Siapa nak buat kerja rumah sama-sama dengan saya ni? Pia, awak ke? Nampak macam saya nak ke? Okeylah, Hana, macam mana dengan awak? Marilah. Sorry, bukan hari ni. Saya tengah mood cuti lagi. Baiklah, saya kena berani sikit ni. Emily, awak nak tak buat kerja rumah tu dengan saya? Kerja kumpulan? Baiklah, Richie. Bagus tu. Jom kita buat sama-sama. Oh, selalunya Emily tak macam ni dengan Richie. Diorang akan berkawan ke? Okey, Richie. Awak kena berani sikit. Emily, kita buat kerja rumah sama-sama ya. John, saya cakap kat awak ni. Baik awak jangan buat macam tu. Berapa kali lagi awak nak kena? Dave, bukan kali ni lah. Saya memang ada bakat. Tengoklah apa saya dah buat. Saya nak hantar surat ni ke depan. Macam surat betul-betul. Tapi saya takkan cakap sendiri. Saya cakap dengan surat je. Saya cakap awak jangan buat lah. Baik saya tak macam sampur. Apalah. Awak bukan tahu apa-apa. Saya memang berbakat. Mesti menjadilah kali ni. Psst, Hana, pusing belakang. Apa dia, John? Boleh tak awak hantar surat ni kat depan, kat Pia? Tunggu jap, saya bawa kat awak. Tunggu jap. Eh, apa awak tulis ni? Eh, janganlah buka. Awak tak boleh tengok. Bukan untuk awak lah. Oh, John, apa awak tulis ni? John, saya memang sokong awak lah. Awak memang budak baik, tapi dah lah tu. Murid-murid, apa bising-bising kat belakang tu? Apa dah jadi? Kertas apa tu? John, kenapa awak berdiri? Richie, saya nak cakap kat awak ni. Saya rasa baguslah awak rajin dalam kelas sekarang. Awak memang dah pandai lah. Oh, terima kasih. Saya memang berusaha tau. Saya pun tak nak kacau orang sangat dah. Pia. Pia. Psst, saya ada benda untuk awak. Apa dia, Hana? Tunjuklah kat sini. Alamak, lepas ni dia nak baca. Saya rasa hidup saya akan berubah lah. Pia, tu untuk awak lah. Untuk saya, surat ni daripada siapa? Oh, surat. Bagi sini. Kalau ada orang pas surat dalam kelas, cikgu akan baca kuat-kuat depan semua orang. Puan DJ, biar saya yang ambil alih. Saya boleh bacakan. Jangan risau. Alamak, saya nak pergi dululah. Mesti memalukanlah nanti. Mesti teruk. John, saya nak pergi tandas. Dah berapa kali John cuba ni. Mungkin dia akan belajar hari ni. Memang salah Hana lah saya kena masuk sekolah kat Playmobil Country. Mesti kenalah dia nanti. Tu Dave lah. Masuk plan B ni. Dave, tunggulah jap. Ronya, awak ke tu? Saya dengar awak dah pergi sekolah lain. Awak boleh datang sini lagi ke? Yelah Dave, saya tahu saya dah pergi sekolah lain. Tapi saya nak datang sini balik. Saya nak minta maaf dengan Hana. Mungkin Cik Shilik akan bagi saya datang sini balik. Saya dah agak awak. Awak ni memang baik hati. Saya tahu dulu awak tak baik. Tapi awak nak minta maaf. Baiklah, saya tolong awak. Marilah. Sini tulis, saya suka awak, Pia. Apa dia? Awak suka saya, Richie. Saya tak sangka lah. Apa dia? Saya suka awak. Takkanlah. Saya suka Emily lah. Saya baca surat ni lagi sekali. Dia tulis, saya suka awak, Pia. Dari John. Yelah, Pia. Macam tu lah. Saya suka awak. Saya suka awak sangat. Murid-murid, korang ni buat cikgu terharu lah. Terharu? Memalukan je lah. Saya malu sangat. Alamak. Saya dah tahu apa jadi. Hana, tengoklah saya bawa siapa ni. Yelah, Hana, tengoklah siapa datang ni. Sorry, apa yang saya akan buat lepas ni. Haha. Dave, apa dia buat kat sini? Kenapa awak bagi dia masuk? Sekarang awak boleh minta maaf dengan dia kalau awak nak. Minta maaf, saya datang nak peluk awak je lah, Dave. Mari sini, Dave. Apa dia? Lepaskan saya lah. Ronya, berani awak masuk buat macam tu kat kawan saya? Saya pun nak peluk awak, Pia. Tolonglah. Emily, saya tak nak peluk awak tapi saya memang suka awak lah. Apa kata kita pergi makan aiskrim? Apa dah jadi dengan korang ni murid-murid? John, cikgu rasa Pia tak nak peluk awak lah. Baik, awak biarkan je lah. Lepaskan kawan saya sekarang juga. Biarkanlah dia sendiri. Hana, betul ni. Saya tak nak pun macam tu. Saya betul-betul tak nak. Apalah. Dia yang peluk saya dululah. Dia cakap dia suka kat saya tau. Tapi badan dia berbau. Hana, baik awak fikir balik. Saya rasa Dave tak sesuai dengan awak lah. Dia suka orang lain. Ronya, mana boleh awak buat macam tu? Awak memang tak baik lah. Pergi dari sini. Awak tak boleh ada kat sini pun. Hana, saya betul-betul tak nak macam tu lah. Saya jumpa dia kat bawah je. Dia cakap dia nak minta maaf dengan awak. Saya percayakan dia tadi. Yelah Dave, saya tahu. Saya nampak. Dia memang nak kenalkan awak.
Tak apalah, Dave. Walaupun saya tak boleh datang sekolah ni dah, saya tak habis lagi dengan Hannah Vogel tu. John, saya bagi awak maran jauh sikit dari saya. Saya tak naklah macam ni. Berhenti sekarang juga. Baiklah, Richie. Kita boleh pergi makan aiskrim sama-sama. Cuaca pun elok. Alamak, apalah jadi dalam kelas hari ni? Semua orang tengah sibuk. Apa pula Ronya nak kat sini sebenarnya? Dia tak patut ada kat sini. Luisa, sorry. Tak ada orang pula suka awak. Baguslah juga tu. Tak ada masalah.